Terima kasih Tuan Speaker. Soalan saya nombor 4. Ya, sila Mak Menteri. Terima kasih Tuan Yang Dipertua. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Tuan Yang Dipertua, sebelum saya memberikan maklum balas lanjut kepada pertanyaan yang diajukan oleh Yang Berhormat Batu Kawan pada hari ini, izinkan saya Tuan Yang Dipertua untuk turut menjawab soalan ini bersekali dengan 11 lagi soalan daripada ahli-ahli Yang Berhormat yang lain, kerana ia menyentuh perkara yang sama. Soalan-soalan yang akan dijawab bersekali adalah seperti berikut. Pertama, soalan nombor 50 oleh Yang Berhormat Selayang bertarikh 14 Mac. Kedua, soalan nombor 66 oleh Yang Berhormat Kota Raja bertarikh 15 Mac. Ketiga, soalan nombor 12 oleh Yang Berhormat Temerloh bertarikh 16 Mac. Keempat, soalan nombor 33 oleh Yang Berhormat Subang bertarikh 17 Mac. Kelima, soalan nombor 36 oleh Yang Berhormat Alustar bertarikh 21 Mac. Keenam, soalan nombor 46 oleh Yang Berhormat Kota Baru juga bertarikh 21 Mac. Ketujuh, soalan nombor 45 oleh Yang Berhormat Ipoh Timur bertarikh 22 Mac. Kelapan, soalan nombor 57 oleh Yang Berhormat Taiping bertarikh 23 Mac. Kesembilan, soalan nombor 60 oleh Yang Berhormat Alu Gajar bertarikh 24 Mac. Kesepuluh, soalan nombor 65 oleh Yang Berhormat Sungai Siput juga bertarikh 24 Mac. Dan 11, soalan nombor 37 oleh Yang Berhormat Ipoh Barat bertarikh 7 April. Tuan Yang Dipertua, kerajaan menyedari hakikat bahawa terdapat keresahan di kalangan pelbagai pihak dalam kes-kes yang membabitkan isu-isu yang ingin saya kategorikan kepada tiga perkara seperti berikut. Pertama, itu status perkahwinan di mana hanya salah seorang daripada pasangan itu menukar agama. Kedua, hak penjagaan anak bagi pasangan tersebut. Dan ketiga, isu yang menyentuh penukaran agama bagi anak berumur di bawah 18 tahun oleh salah seorang daripada ibu atau bapa dari perkahwinan tersebut, atau dengan izin, unilateral conversion. Bagi dua perkara pertama yang saya nyatakan sebentar tadi, Mahkamah Persekutuan baru-baru ini telah pun memutuskan dalam kes Viran anak lelaki Nagapan versus Deepa anak perempuan Subramaniam. Dengan izin pembuka kata, the civil courts continue to have jurisdiction in respect of divorce as well as custody of the children despite the conversion of one party to Islam. Penutup kata. Oleh demikian, tiada keperluan untuk meminda perkara 121 dalam kurungan 1 capital A Perlembagaan Persekutuan atau mana-mana akta bagi mengelakkan pertindihan kuasa antara Mahkamah Sivil dan Mahkamah Syariah seperti yang dicadangkan oleh sesetengah pihak. Sementara itu, bagi perkara ketiga iaitu dengan izin unilateral conversion, pada masa ini terdapat satu kes yang sedang dalam proses pendengaran di Mahkamah Persekutuan, iaitu kes Padmanadhan Krishnan versus Indira Gandhi Mutu. Oleh yang demikian, selaras dengan peraturan 36 dalam kurungan 2 peraturan-peraturan Majlis Mesyuarat Dewan Rakyat 36-2, saya tidak akan mengulas lanjut berhubung isu ini. Sekian, terima kasih. Yang Amat Batu Kawan. Terima kasih Tuan Yang Dipertua, terima kasih Menteri. Saya ingin mendapat kepastian di sini. Memandangkan kes ini bukan sahaja kes yang begitu sensasi dari segi penukaran agama, tetapi perebutan hak penjagaan dan ketidakadilan terhadap ibu-ibu yang dalam keadaan yang begitu terseksa akibat perpisahan daripada anak-anak mereka. Saya ingin tahu jika ada apa-apa hasrat dari kerajaan untuk meminda Seksyen 51 dengan izin Law Reform Marriage and Divorce Act 1976, adakah ianya akan dibentangkan, dibahaskan dan dipinda dalam sesi parlimen ini, memandangkan pada tahun 2009 kabinet telah putuskan dan dalam keputusan yang adil itu bahawa anak-anak perlu dibesarkan dalam agama ketika ibu bapa berkahwin jika salah seorang daripadanya menukar agama, kerana sehingga kini tiada lagi draft pindaan rang undang-undang diberikan kepada ahli-ahli parlimen. Dan juga saya ingin tahu kepada Menteri sama ada
Adakah satu parliamentary committee akan ditubuhkan untuk menangani dan mengkaji isu-isu penukaran agama yang diwakili oleh ahli parlimen dari kedua-dua belah supaya kes Indira Gandhi dan S. Deepa tidak berulang lagi? Sebab selepas 7 tahun masih lagi dengan izin, government is dragging its feet, Tuan Yang di-Pertua. Tiada apa-apa lagi, you know, there's no news at all of any even to the law, even after the 2009 cabinet decision. Jadi saya mohon Menteri menjawab. Terima kasih. Terima kasih Yang Hormat. Saya berasa sukacita apabila mendengar Yang Hormat tahu mengenai keputusan Jemaah Menteri, kerana keputusan Jemaah Menteri memang jelas sekali, iaitu kita memang mahu meminda undang-undang untuk memastikan perkara ini. Tetapi apa yang berlaku ialah keputusan Jemaah Menteri merupakan satu keputusan dasar bagi melaksanakan undang-undang perlu dipinda atau digubal sewajarnya. Dan saya percaya Yang Berhormat pernah mengikuti kenyataan-kenyataan saya yang mengatakan memang pun kita telah dalam pelaksanaan untuk meminda undang-undang tersebut, iaitu cadangan pindaan undang-undang, iaitu law reform atau akta membaharui undang-undang perkahwinan dan perceraian dan yang berkaitan dengannya, iaitu dari segi undang-undang syariah. Dan untuk makluman Dewan Yang Mulia ini, beberapa siri rundingan dan konsultasi dengan negeri-negeri telah pun diadakan oleh rakan sejawat saya, Menteri di Jabatan Perdana Menteri yang menjaga hal ehwal agama Islam. Kerana bagi pihak kita dari segi civil tu kita tidak ada masalah sangat, tetapi ianya mempunyai kaitan dari segi syariah. Jadi setakat ini saya dimaklumkan beberapa negeri telah memberikan maklum balas secara rasmi kepada pihak JAKIM. Proses konsultasi ini masih sedang giat dijalankan. Dari segi soalan Yang Berhormat tadi mengenai parliamentary committee, itu belumlah lagi kita putuskan, kerana kita masih lagi menunggu diselesaikan dari segi konsultasi ini di peringkat negeri-negeri. Ada yang sudah memberi feedback, ada juga yang belum, Yang Berhormat. Sebab selepas 7 tahun, mengapa tiada Yang lagi apa-apa pembaharuan? Tak boleh penjelasan, Yang Berhormat. Saya faham. Yang Berhormat Tanah Merah. No, but it's been 7 years already. Nothing has happened. You can raise so that there's no decision. Okay, there's no meaning to a cabinet decision for 7 years if nothing is executed. Tuan Yang di-Pertua, I think this is a fair question. 7 years of dragging feet. Yeah, it's a fair question, but it is out of procedure. But there has been so many other decisions made by the cabinet that has been executed immediately, instantly. But this one, they're dragging their feet. Peraturan mesyuarat, no, 7 years, Tuan Yang di-Pertua. Yeah, Yang Berhormat Tanah Merah. Okay, you know, other issues are executed so fast. This has been dragging on. I mean, where's the justice for these two mothers, Tuan Yang di-Pertua? Terima kasih, Datuk Yang Tua. Sebelum saya bertanya soalan tambahan, saya ingin mengalu-alukan kehadiran 39 pelajar tingkatan 6 bersama 5 guru pengiring daripada Sekolah Menengah Tanah Merah 2 di Dewan Yang Mulia ini. Orang kampung, selamat datang. Okay, soalan tambahan saya ialah, apakah langkah kerajaan dalam usaha memastikan mana-mana pihak tidak mempolitikkan sebarang keputusan yang diputuskan oleh Mahkamah Syariah, termasuklah dalam kes-kes penukaran agama melibatkan kanak-kanak? Ini memandangkan ada setengah-setengah artikel atau kenyataan yang dibuat boleh menjetuskan ketegangan kaum dan agama. Tidakkah jika keadaan ini dibiarkan berterusan, ini akan mencemarkan kemuliaan Mahkamah Syariah dan keharmonian kaum dan agama juga akan terjejas? Terima kasih. Terima kasih Yang Berhormat. Tadi Yang Berhormat Pertukaran pun tanya mengenai soalan sebenarnya berkaitan. Kalau kita tidak mengambil tindakan, maka tidak adalah penama draft yang kita buat. Sebenarnya draft tu memang sudah siap, dan cuma sekarang ini yang saya nyatakan tadi, rakan saya di Jabatan Perdana Menteri juga di bahagian hal ehwal agama Islam telah melakukan rundingan dan konsultasi. Jadi apa yang Berhormat tanya tadi, apakah langkah kerajaan dalam usaha memastikan mana-mana pihak tidak mempolitikkan perkara ini, kita memang pun telah mengambil tindakan. Seperti yang saya nyatakan, kita telah mengadakan cadangan pindaan. Kita hanya boleh dalam kabinet, kita telah memutuskan. Itu adalah keputusan dasar, dan ini diserahkan kepada pihak yang berwajib untuk memastikan adanya pindaan undang-undang. Dan untuk cadangan pindaan
akta memperbaharui undang-undang iaitu perkahwinan dan perceraian 1976 akta 164 pun ianya mengambil kira beberapa perkara. Misalnya saya ambil contoh di sini dari segi pembubaran kerana masuk Islam Seksyen 51 dalam kurungan 1. Jika salah satu pihak kepada sesuatu perkahwinan telah masuk Islam, pihak yang satu lagi itu yang tidak masuk Islam boleh mempetisionkan untuk perceraian dengan syarat bahawa tiada suatu petition di bawah seksyen ini boleh dikemukakan sebelum tamat tempoh 3 bulan dari tarikh masuk Islam itu. Dan banyak lagi sebenarnya kalau saya nak sentuh di sini, inilah cara kerajaan menangani masalah ini. Ingin saya nyatakan di sini yang berhormat, apa yang menjadi kerisauan yang berhormat, kata 7 tahun ke apa, saya pun risau. Kerana ini telah menjadi tanggungjawab saya di sini untuk memastikan kita selesaikan masalah ini. Dan ini bukan hanya untuk politik, kerana bagi saya sebagai orang Islam, saya pun tidak mahu agama kita dipermainkan, tidak mahu orang menyalahgunakan agama sebagai alasan untuk mencapai hasrat mereka. Jadi ini adalah menjadi tanggungjawab kita bersama di dalam Dewan Yang Mulia ini. Jadi kalau adalah yang menjadi cadangan yang baik, kita sendiri mendengar. Jadi itulah yang berhormat, seperti yang saya nyatakan, inilah tindakan yang kita ambil Tadi ahli parlimen kata jangan dipolitikan isu agama. Maybe we should start with the IG. Tuan Speaker, dengan izin Tuan Speaker, soalan yang dijawabkan oleh Menteri Ahmad adalah terhadap 10 soalan. Tuan Speaker, harap memberikan ruang untuk bertanya lebih soalan. Sebab saya tahu itu peraturan mesyuarat, tetapi baca peraturan mesyuarat dia kata itu keputusan budi bicara Speaker kan. Kalau kita lihat sekarang 1 jam 4 soalan. Minta permohonan.